Dato' Sri Najib Tun Razak memberi jaminan tiada lagi kawasan di negara ini dibiarkan putus hubungan dengan dunia luar. Menurut beberapa lokasi di Sarawak seperti Kapit, Perdana Menteri mengakui situasi berkenaan tidak harus dibiarkan. Ada pula tempat yang terputus daripada dunia luar. Cut off from the whole world. Ya, ini mana? Kapit. Tan Sri James tepuk. Dato' Alexander pun tepuk. Saya tak pernah dengar in my whole life ada tempat tu putus. Bawa kereta tengah bandar, lepas tu kena naik bas. Nak pergi ke tempat lain. Saya kata, how can we allow this in Malaysia? Cannot allow. Bercakap kepada Majlis Perasmian Perhimpunan Agung Parti Pesaka Bumi Putera Bersatu PBB Sarawak ke-14 di Pusat Konvensyen Borneo Kuching, Dato' Sri Najib menyatakan komitmen kerajaan dalam mempertingkatkan kualiti kehidupan rakyat.